என் படி தீர்த்து அடையலாம் மலேசியா இத்தோ மண்டேரா மலேசியா மண்டேரா மலேசியா வர்ணா வர்ணி ada empat lebih warna pada bendera Malaysia. Merah, biru, putih, dan kuning, warna. Ada bendera Malaysia. Ada bendera. D di sekolah berjabat berjabat kerajaan dan jadi ketika sambutan sambutan hari kebangsaan. Di daerah bendera Malaysia juga jadi itu ingat lagi kenali sebagai juga galur juga gemilang dan bulat dan bintang Jaga MMA agama Islam biru W-A-N-1.
IN and perpaduan paduan Amira Isra merah BANG lam BANG lam apa ya LAM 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 BANG bang ha. Bang lambang lambang berita ini ANN keberi korban ke banian berandian kuning kuning berita juga raja BR berduduk BAU duduk BAU du BA da BAU du da u jadi apa dau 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 BER bar BAU dau dau lulu LAT let ber ber dau la dau LAT let berdau dau let berdau let dan putih putih BNG cukup lam lam BNG BNG bang lam bang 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 BNG bang bang lam bang lam bang ke susu susu I N G K C I T I ke S U su C I in C I T A N an ke ke su suci an an kesuci yan yan kesucian kesuci yan a yan ha.